Apa khabar? Welcome to my channel. So hari ni saya tengah tunggu taman tema air daripada Lula Land. Dia nak hantar kat rumah saya. Lepas tu kita nak bawa Lily main taman tema macam Wet World. Macam Sunny Lagoon lah. Kita up sikit macam Sunny Lagoon. Wet World, Sunny Lagoon. Taman tema apa? Taman tema seorang bapa yang paling gempak akan buat untuk anak dia. Anak dia akan suka. Betul tak Lily? Betul tak? Betul tak? Betul tak? Betul tak betul? Apa-apa lah Lily. Oh, betul tak betul lah. So, kita tunggu penantian taman tema itu sampai. See you after this. Bye-bye. Kita dapat balloon free daripada Lula Land. Kita tengok macam mana dia akan buat. Ha. Biar ambil apa jadi? Go up. Daddy wait here. Lily, Daddy wait here, Lily. Come, come. Good one. Two. Itulah dia. Daripada Lula Land. So nak kita ingat main? Lili, Lili, no, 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 no. Go up, go up. Ah, oh, pasal. Go sikit, tengok sikit. Tak macam tu. Oh, dia naik yang tu. Dah jangan panik pokok ya. Nice landing. Thank you.
Habis dah kita mandi tadi kan, Lily kan? Habis dah mandi dah tadi kan? So, bila dah habis mandi, kita akan biarkan macam ni lah. So, esok pagi boleh je sama mandi main lagi, kan? Dia sekejap je, dah pasang dia sekejap je. Tak sampai 5 minit, dia dah naik balik. Itulah kita punya PKP punya aktiviti kan? So, thank you so much, Lulaland bagi Lily. So, Lily, say thank you, bye-bye. Thank you, Lulaland. Wah. Thank you so much. So, Lily, bye-bye. Tadi saya pergi beli durian, tak sempat nak tunjuk. Nanti saya tunjuk sikit. Durian punya penangan Musang King, okey? Mantap. Tak nak makan, nak bagi Lily tidur. Okay, ini sahaja je kita buat cover kan. Mantu Fatah nak buat cover kan, letak kat YouTube macam mana kan. Selalu saya janji kat dalam screen ni, ini saya cover, letak kat dalam YouTube. Macam korang dengar, okay? Acoustic by Adi and Fatah. Kalau korang nak lagi, beri ke like, share. Saya kakak. Lagu apa? Ready October. Ready October, okay? Alright, 1, 2, 3. Kita tengok, kita tak tahu sangat. Tak sanggup lagi aku mengenang kisah lalu. Bagi star nanti. Adik bergaming.